Assalamualaikum semua, selamat datang ke Icatiu. Hari ini Icatiu nak buat nak tunjukkan cara-cara membuat wafer. Okey, sebelum kita teruskan video ini, jangan lupa like, share dan subscribe video Icatiu. Subscribe tu percuma. Okey, jom kita buat. Bahan-bahannya adalah tepung gaduh, baking soda, butter dicairkan, susu, tiga telur, gula kastur, icing vanila. Jom kita start. Jom kita mulakan. Tepung gandum kena ayakkan dengan baking soda. Lepas tu kita kena letak kat dalam ni. Lepas tu kita letak ni. Lepas tu gula kastur. Selepas kita campurkan bahan-bahan tu, kita kena kacau. Saya guna ni. Kawan-kawan boleh guna sendok. Jom kita kacau. Kita dah siap kacau. Kita nak masak. Yang penting korang kena ada alat untuk masak wafer. Okey, jom kita masak. Okey, kita nak masak. Korang kena berhati-hati dan ada ibu ayah. Okey, jom kita letak. Okey, kita kena letak sedikit butter untuk dia macam jadikan minyak. Hati-hati tau. Letak ni. Jom kita letak. Sekejap. Ok, kita dah letak. Kita kena tutup. Tunggu. Kita tengok berapa macam dah siap je. Kita terbalikkan kalau kita tekan. Dah jadi. Kita tutup dulu. Kena tunggu dia masak. Masak tu lama sikit. Tunggu. Bila ada macam masa tu, kita buka dah balik. Lepas tu kita pusing balik. Tapi kalau pusing susah sikit buat. Nanti kita angkat. Okey. Saya guna ni untuk ambil. Okey.
kita dah siap masak. Kita boleh masakkan semua yang pertama tu. Korang boleh letak, pas dah siap tu korang boleh letak ni, butter dan jerry. Minyak butter. Minyak butter. Tu. Tak butter ke tak jerry? Jerry ni macam ni? Jam strawberry. Kita dah siap letak ni. Kita nanti tak kalau nak letak macam ni panas sikit. Dah siap. Jom kita pergi adik-adik kita makan. Dan kita dah siap. Saya nak ingatkan balik, jangan lupa like, share dan subscribe video ini ya kawan-kawan. Bye bye. Kalau jangan lupa cuba di rumah. Kena adik ibu bapa. Okey, bye bye.